Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wa sallam ala anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul qadami lisani yafqahu qawli amma ba'du. Ba kita sama balik terjemahan lengkap sahihul Imam Bukhari. Ha, nah, jadi kita ni kitabul... kita... dalam kitabul ilmu dah Kita kitabul ilmi. Nah, lepas tu hadis ni kita nak baca hadis yang ke-70 bab yang ke-12 dalam kitab-kitab kitabul ilmi. Kebab okay, ke-12 Orang yang menyediakan hari-hari khusus Untuk bermula dengan para ulama dah. Ha, Maksudnya susun hari tertentu tu ha, Mengikut kesesuaian Dan kita kiranya Dia ada khusus dah. ha, Ini khusus di segi Orang awam ialah, ialah, Khusus untuk orang tina Khusus untuk pelajar lain pula Dia lebih banyak lagi belajar dah. Jadi benda-benda tu kena bicara Kena susun dengan baik nah, Sistematik ni Bukan mesti tak ada kitab kuning Haa Okay, sistematik yang penting paling sistematik ni. Ha, kalau tengah cara usrah pun, kalau kita setengah usrah hak setai bedah kitab, bedah isu masuk dan canggih sikit, okay, hebat juga dah. Yang pentingnya sistematik. Ha, kalau tidak, semua perkara ni walaupun bunyi tarah kitab, bunyi usrah. Kalau tak sistematik, yang akan jadi tak berkembang ilmu dan kefahaman dah. Jadi, salah satu pihak saja syok sendiri dah. Bunyi usrah, bunyi tarah kitab, bunyi, bunyi telaki, tapi Ha. Hanya sahaja ta tafsir tu guru dah, tafsir cuma oh tidak berkembang ilmu mana, kefahaman ya. Okey. jadi hadis ini hadis ke-70 hadis Nafasman Abi Shaybah, qala hadis Jarir An Mansur An Abi Wa'il, katakan Allah, mengingatkan orang-orang pada setiap hari Jumaat, setiap hari Jumaat. Jadi, setiap hari Jumaat, Fa qala lahu rajulan ya Aba Abdurrahman setiap hari أنك ذكرتنا كل يوم قال أما إنه يمنعني من ذلك أن أكره أن أمل لكم وإني أتخولكم بالموعظة كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يتخولنا بها مخافة السامة علينا حديث 70 أبو وائل مرة كان عبد الله أبو وائل رضى أمرة كان به عبد الله من Buat ini bukan sahabat Abdullah. Bahawa Abdullah R.A. Ah memberikan pelajaran pada orang ramai setiap hari Khamis. Abdullah ni Ibn Umar saya tak saya, saya dah. Tu so, siapa dia Tahulah lah dah. Wahai that, uh, setiap dia beri syamuh, kuliah ni setiap hari Khamis lah dah. Kemudian setiap seorang berkata kepadanya, Wahai Abu Abdul Rahman, Abu Abdul Rahman, sesungguhnya aku sangat ingin jika engkau boleh memberikan pelajaran kepada kami setiap hari molek setiap hari mengajar nak begitulah okay, saja. Abdullah berkata yang menghalang aku untuk menyetujuinya ialah aku tak suka buat kamu bosan aku mahu mengatur waktu yang sesuai apabila memberikan nasihat seperti mana nabi sallallahu alaihi wasallam melakukannya kepada kami dahulu Baginda bimbing kami akan bosan dan jemu dah ha jadi dan nah, nabi apa dia takut bosalah masyarakat ni gitulah itu boleh terus dah kalau hak mengaji di sekolah di pondok ha tu tak apalah yang tu yang ada jadual padak pun tak apa dah tapi kalau yang syarikat biasa jangan dah ia akan jadi bosan boringnya kena ada hari rehat lah dah hmm. Kau belajar pun tak laki kau gapo kalau sekolah pun kena ada hari cuti juga. Jumaat satu barulah dia fresh sikit lah. Ha. Hmm kita apalah ha babun man yuridillahu bihi khairan yufkihi fid din bab yang ke-13 sesiapa yang Allah mahu berikan kebaikan kepadanya akan diberikan kefahaman tentang ilmu agama hadasna sa'idnu ufair qala hadasna ibnu wahb an yunus an ibnu shihab qala qala muhammad qala Abdul bin abdurrahman sami'tu muawiyata khatiban yaqulu sami'a an nabiy yasallam -nabi yaqulu man yuridillahu bihi khairan fid din wa innamani qasiman wallahu yu'ti walan walan tazala hadhihi al-umma qa'imatan 'ala al-amri la yaduruhum man khalafuhum hatta yati amrullah. hadith ketiga satu humaid bin abdurrahman berkata aku pernah mendengar khutbah muawiyah radhiyallahu bihi berkata aku mendengar nabi saw bersabda sesiapa yang Allah mahu berikan kebaikan kepadanya niscaya akan diberikan kefahaman tentang ilmu agama Aku hanyalah yang membahagi-bahagikan sedangkan Allah yang memberi. Nabi kata gitu. Beri im, bagi ilmu ni. Tapi yang beri ilmu kefahaman yang sebenar. Yang boleh beramal. Yang boleh faham mulut ni. Allah berkata tu. Eh. Umat ini akan berterusan mengikuti perintah Allah. Seorang musuh pun tidak akan mampu membedakkan mereka. Sehinggalah datangnya arahan Allah. Eh. Ha, jadi. Uh, ada dalam berat-berat umat pun. Zaman teruk setengah mana pun. Zaman penjajah. Zaman apa pun. Tidak tetap ada yang berpegang dengan agama yang benar, agama yang tulus, tidaklah agama yang campur dengan bid'ah, oh, ah, sufi lah, khurafat lah apa. Nah, tetap adalah orang yang berpegang dengan sunnah. Gitulah agama ni. Jadi uh, <coughs> jadi Allah yang bagi apa? Nabi ni menyampaikan baca hadis <coughs> sampai ke ilmu juga, apa. <coughs> Tapi yang bagi paham, bagi orang tu paham molek. Datang ilmu gama faqih malik tu, Allah juga lah. Ba'bul fahmi fil a'mi. Ba'i ke-14, memahami ilmu dia. Ilmu ni bukan sekadar banyak, baca kita banyak. Ngadi telaki banyak, kefahaman korea bukan. Kita nak boleh proses ilmu nak kefahaman yang mendalam dia. Hadasna hadasna sufyanu. Qala qala li ibnu abi najih al-mujahid. Qala sahib tu... Sahib tu... صحيح عم عمر الى المدينه فلم اسمعه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الا حديثا واحدا. قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فاوتيا بجمار فقال ان من الشجر شجره مثل مثلها كمثل المسلم فاردت ان اقول هي النخله فاذا انا اصغر القام فسكت قال النبي صلى الله عليه وسلم هي النخله. Hadis ketujuh 72 ada. Mujahid berkata, aku pernah menemani Ibnu Umar radhiyallahu pergi ke Madinah. Namun aku tidak mendengar dia menceritakan tentang Rasulullah SAW kecuali satu kisah saja, satu hadis satu kisah saja. Dia bercerita kan pernah bersama Nabi SAW alaihi wasallam dan baginda diberikan beberapa bunga pokok kurma Kemudian baginda bersabda sungguhnya di antara banyak-banyak pokok ada satu pokok yang merupakan perumpamaan bagi seorang muslim. Aku ingin menyatakan bahawa itu adalah pohon kurma. Namun kerana aku yang termuda maka aku diam saja. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda itu adalah pokok kurma. Kita hmm, tadi lah. Jadi nak cerita sini budak kecil Ibn Abbas yang satu, Ibn Umar satu. Okey Ibn Abbas Ibn Umar satu kecil lagi tapi kefahaman dia lebih mendalam daripada orang tua ni. Dia lebih lah daripada orang tua apa dah. Rina ilmu kepada kefahaman dia. Ha. Hmm. Okay, lepas tu Bab al-iqtibati fil ilmi wal hikmah. Bab yang ke-15 tekun dalam mencari ilmu dan hikmah. Kena bersungguh-sungguh. Ilmu ni bukan boleh dengan mudah. Kena baca banyak. Kena mendengar, mencatat, menulis, mengkaji banyaklah. lah. Hmm. kita tak boleh syok dengan tok guru hebat dah. Pergi kuliah saja lepas tu tak study balik, tak baca balik, tak kaji balik, itu tak berkembang mana lah ilmu tu dah. Jadi ilmu ni kena bersungguh-sungguhlah. Wa qala Umar tafaqahu qabla an tusawalu wa qad ta'allama ashabun nabiy sallallahu alaihi wasallam Umar radhiyallahu anhu berkata sesungguhnya dalam mempelajari ilmu sebelum kamu dijadikan pemimpin para sahabat Nabi SAW bersungguh-sungguh mempelajari ilmu apabila umur mereka telah lanjut soalan bertentanglah nah, tapi pentingnya dua kata. sini poin pertama Sebelum jadi pemimpin, sebelum jadi ketua, sebelum jadi apa-apa pun kena ada basic ilmu dah, kena ada asas ilmu. Kena bersungguh-sungguh lah. Kalau lebih mendalam lebih baik dah. Ha, gitu dah. Kena ada pengalaman, ada ilmu, kena ada banyak perkara je boleh sebelum jadi ketua sungguh dah. Ataupun kena ada peringkat dah. Nak jadi pengetua, dia kena ada lalu fikir, dulu ke guru kanan dulu, fikir, lepas tu pengetua baru dia ada kemampuan dah. Itu ilmu dengan pengalaman lah. Ha, jadi begitu juga. Tapi bila-bila gitu pewarna sudah jadi ketua, jadi tua sekalipun dan pengetu jadi ketua ataupun jadi orang tua apa? Ha, ilmu tetap kena pelajar, kena kaji lagi. Kena tambah sentiasa dan. Masa a yo kena upgrade samalah kefahaman ilmu dan supaya kita boleh mentadbir mengurus dengan baik dah. Ingat pada dan kita dulu ngaji di universiti dulu 4 tahun. Dulu dah. Dah tahun dulu lah, tahun dulu dah. Zaman dulu 4 tahun dulu dah. Jadi, kita nak kembangkan kajian terkini lah. Urusan pengurusan terkini lah. Hadassan al-Humaydiyya. Qala hadassan Sufyanu. Qala hadassan Ismail bin Abi Khalid. Ala ghairi ma hadassanahu az zuhri Qala sami'atu Qaisa bin Abi Hazim. Qala sami'atu Abdullah bin Mas'udin. Qala qala Nabi Sallallahu alaihi wa La hasada ila fisnataini. Rajulun atahu Allahu malan fasallat fasallita ala halakatihi fil haqq. Wa rajulun atahu Allahu hikmah fa yaqdi biha wa yu'allimuha wa yu'allimuha. Wa Hadis ke-73 Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak boleh dengki kecuali terhadap dua perkara ini. Jadi ghibtah. Nah jadi hasad-hasad sini apa La hasada illa fitnata ni Jadi hasad ni bukan hasad sungguh lah Hasad dari segi bahasa Tapi dari segi sebenarnya Maksudnya retah. Maksudnya Deki nak berusaha Untuk bukan niat nak Supaya orang tu hilang Apa yang dia dapat Tapi dia nak mengatasi dia ha, dah. Tidak boleh dengki uh, Cuba mengatasi lah ha, Kecuali terhadap dua perkara Pertama terhadap seorang yang Allah berikan harta benda Lalu dia digunakan harta tersebut Jalan kebenaran Tadi orang ada kaya Tapi dia guna untuk kebaikan lah Sedekah kuat ke apa dah Yang kedua Terhadap seorang yang Allah berikan hikmah Hikmah ni ilmunya, Kebijaksanaan eh. Hikmah Kesedekan Lalu dia mengamalkan ilmunya Dan mengajarkannya kepada orang lain Jadi kalau kita nak dengki Rasa dengki Dengki bukan nak suruh dia Tak boleh mengajar dia Tarik tauliah ke apa Tapi dengki Rasa kita nak mengatasi Ilmu dia dah Kita tengok orang yang Dia ada ilmu muda lagi daripada kita Tiba-tiba ilmunya hebat dah Kita rasa dengki Aku nak baca banyak lagi Macam mana dia ni nak Jadi gitulah Hmm باب ما ذكر في ذهاب موسى صلى الله عليه وسلم في البحر إلى الخادر. باب يكاد بلاس برجين النبي موسى عليه السلام كلاه أنت منهم يخدر. تبي موسى نبرج نجيب خدرنا نشقي المنه. أن نجيك شيء مدربي سوس في بجهرية نشقي المنه. حدثنا محمد غرير الزهرى قال حدثنا يعقوب من إبراهيم قال حدثني أبي عن صالح عن ابن شهاب. حدثنا أن عبيد الله بن عبد الله أخبره عن أن ابن عباس أنه تمارا هو هو والحر بن قيس بن حسن الفزري في صاحب موسى في صاحب موسى قال ابن عباس هو خدر فمر بهما أبي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال إني تماريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل موسى السبيل الى لقيه لقيه. هل سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ قال نعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما موسى في ملأ من بني اسرائيل. جاءه رجلا فقال هل تعلم احدا علم منك؟ قال موسى لا. فاوحى الله الى موسى بلى عبدنا خدر. فسأل موسى السبيل إليه فجعل الله له الحوت آية أقيله إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه وكان يتابع أثر الحوت في البحر فقال لموسى فتاه أرأيت رأى إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت فما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثرهما قصصا فجد خادرا Fakad min sya'nihi ma allazi qassa Allahu 'azza wa jalla fi kitabih. Hadis kata dia pelepak. <tuh> Ibn Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa dia dan Al-Hur bin Qais bin His His Hisin Hisin Al-Fazari berdebat tentang sahabat Musa siapa dia sahabat Musa Al-Quran tak sebut nama siapa-siapa dia. Sahabat dan hak hak Nabi Musa pergi jumpa dia itu semua dia khadir khadir dan hadih. Ibn Abbas berkata dia adun ayyal khadir. Hmm. Tiba, tiba Ubay bin Ka'ab melintas lalu ibnu Abbas memanggilnya dan bertanya. Tanya Ubay bin Ka'ab lah. Hmm. Ubay bin Ka'ab ni sahabat kabir lah. Ya. Sahabat tua lah kita kata kan. Lepas ibnu Abbas ni sahabat, sahabat, sahabat lah. Dah. Sahabat kecil lah. Ya. Jadi <coughs> dia panggil lah, Ubay bin Ka'ab dah. Dia bertanya, aku dan temanku ini bertebak tentang sahabat Musa dah. Ha, Nabi Musa hak gitu pun. Yang ditanya tentang jalan yang akhirnya mempertemukannya dah. Adakah kau pernah mendengar Nabi SAW alaihi wasallam cerita tentang ini? Nabi <coughs> bin menjawab, ya benar. Aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda ketika Musa berada <coughs> bersama pembesar Bani Israel. <coughs> <coughs> Ketika Musa berada bersama pembesar Bani Israel, datanglah seseorang bertanya. Adakah kamu mengetahui ada orang yang lebih pandai darimu? mu? Da? <coughs> Orang-orang itu jumpa tanya. Lebih Musa lah. Siapa dia lebih adil, lebih pandai daripada mu? Musa berkata tidak. Setahu dia tak lah. ada. Ada hak pergi Islam yang lah. mengajar dia. Dia nak pergi Islam. Maka dia lah. Nabi lagi lah. Maka Allah Ta'ala mewahyukan kepada Musa Ada iaitu hamba kami bernama Khadir Ada nah, Nama Khadir ni. Hmm. Khadir dah hadis ni. Maka Musa meminta jalan untuk bertemu dengannya Oh ada orang lagi nak pergi jumpa Nak belajar lah, kan? Allah menjadikan ikan bagi Musa sebagai tanda Dikatakan padanya Jika kamu kehilangan ikan tersebut Kembalilah Nanti kamu akan berjumpa dengannya Lepas hilang ikan tu baru patah balik Baru jumpa ni Itu cara nak kenal lah. Maka Musa mengikut jejak ikan di lautan lah. Berkatalah murid Musa, tahukah kamu tak kalau kita mencari tempat berlindung di batu tadi? Sesungguhnya aku lupa menceritakan tentang ikan, itu, tentang ikan itu dah. Jadi anak murid dia dah. Yusyak bin Nung panik. dia kata, oh, ilah dia kita ingat nak cerita ni. Dan tidaklah yang melupakan aku untuk menceritakannya. Kecuali syaitan lah. Tak cerita semua kepada Musa lah. Maka Musa berkata itulah tempat yang kita cari tempat Haile tadi kita kena patah balik eh kita cari. Lalu kedua-duanya kembali. Mengikuti jejak mereka semula akhirnya kedua-duanya bertemu dengan Khadir. Ha, begitulah kisahnya sebagaimana Allah ceritakan dalam kitabnya dalam Quran dah. Eh. Jadi Khadir itu nama dalam hadisnya. Eh. Bukan dalam Quran eh. jadi kena usahlah. Ha bukan main susah lagi. So lagi pengajaran eh. Allah tak apa-apa sukalah Nabi Musa tu jawab. Ha, dah Tunggu-tunggu jawab tunggulah Allah Tunggu Allah beri wahyu dulu siapa paling alim dia. Tapi ikut logik biasa pun Dia lah Nabi ada lah yang dia tahu tak Dia lah pandai alim tapi uh, Tak apa comel jugalah Sepatutnya dia kena tanya Allah dulu lah Siapa paling alim dia. Tanpa wahyu mana dia tahu dia Lepas tu um, uh, lah, kena usaha lah Macam Nabi Musa Dah tahu ada orang yang alim. Kita kena usaha lah Dengar kau Dengar ingat Kau cari lah ni kat Tak boleh jumpa Kena dengar Syarah Tok Tok sebelum mereka meninggal dunia lah. Uh, ilmu ni hilang dengan kehilangan orang kematian orang okay, mak lah. habis itu dah. Babu qalin Nabi SAW, Allahumma alimuhul kitab. Ha, uh, bab dia ke-17, doa Nabi SAW, Ya Allah ajarkanlah dia alkitab. Allahumma alimuhul kitab, uh, kitab ajarkanlah dia alkitab. Hadisana Abu Ma'mar Ma qala hadisana Abdul Waris qala hadisana Khalid an Ikrimah an Ibn Abbas qala dhammani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Allahumma allimhul kitaba Hadis ke-75 Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriakan pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendakapku lalu berdoa. ni inilah. Mendakapku lalu berdoa, "Ya Allah ajarkanlah dia al-kitab." Jadi Allah berdoa kepada al- Rasulullah berdoa kepada Ibnu Abbas supaya Allah ajarkan Ibnu Abbas ni kitab. Jadi tafsir tu kefahaman tafsir tu mengatasi seluruh ini ni disebabkan berkat doa Nabi kepada uh, Ibn Abbas lah. supaya dia ni reti takwil Quran dah ilmu ilmu tentang Quran. Lah. Kebabun mata yasihu sama'ul saghir. Bab ke-18 bila kasah simak belajar ilmu bagi budak kecil dah. Simak sama sama ni ilmu dengan hadis dulu eh. Lah. Dia dengar hadis. Jadi hadis dulu banyak dengar dah kita baca hak ni terlebih lah. dan sudah dah. Orang dulu memang baca banyak dan kalau kita dah ni kat ikut uh, dia bandi atau pada hadis hadis India Pakistan tu nak. Lah. Nah, sistem tu baca hadis. Sampai habisnya dah sunnah sitah dan kitab lain pun belajar juga lah dah. Muka sunnah sitah tu saja dah. Dia belajar juga mu, apa? Muwatta Imam Malik dan banyak lagi lah kitab-kitab dia lah. Tapi tu cara orang ngaji dulu banyak dengar. Kita sekurang-kurangnya kita dengar sepintas lalu dulu. Sebelum kita dengar syarah dia daripada alim ulama lain lah. Nah, Maulana Asri ke sebagainya lah. Jadi bila budak kecil setara mana dikatakan boleh samak أسمع حدثنا اسماعيل بن ابي او, أو قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبد الله بن عبد الله بن عتبه عن عبد الله بن عباس قال اكبرت راكبا على حمار اتان وانا يومئذ قال ناهزت الاحتلامه ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بمنى الى غير جدار Kemarutu بين يدي بعد الصفي وأرسلت الاتاني الاتانة ترتعف فدخلت في الصفي فلم ينكر ذلك عليا. Hadis ketujuh ini Abdullah bin Amr radhiallahu anhu menerangkan aku datang dengan menunggang keldai betina. Masih kecik ni, abu lah, abu kecik. Ketika itu aku hampir balik lah, tak, tak balik lagi lah, nak dekat-dekat balik. Dan Rasulullah sedang solat di mina dengan tidak menghadap dinding. dindingnya. Ha, solat sekali Nabi ada. Apa kata sutra? Ha ni dah setengah nama atau kata tak wajib ni. Ada dah jaga ke Nabi solat dengan tak pakai dinding ni, tak pakai sutra. Ha nak. Maka aku jalan di depan sebagai saf. Bukan depan Nabi, depan sebagai saf ni. Ha saf lah Kemudian aku melepaskan kentai betina itu supaya mencari makan sesuka hatinya dia. Ibu kecil, pakai lepas gitu nak. Kemudian aku masuk kembali ke dalam saf dan tidak ada orang yang menyalahkanku nah. Oh, ha dia masuk dalam saf semaya itu lah. Ha. ha, jadi tak ada orang sahabat-sahabat tua lagi ni tegur Abdullah bin Abbas ni. Nah, jadi dia cerita masa kecil lah dia dengar hadis tersebut dan bukan hadis ni kata-kata Nabi dan perbuatan Nabi iqrar tanpa Nabi ingkar tu dah. Jadi itulah cara dia maksudnya kecil pun boleh juga lah. mana perbahasa yang mana nak asli apa yang boleh cerita. Tapi kita ni kita sekadar dapat tahu budak kecil. Dari pihak mulut kat tak apa. Dia boleh cerita. Zaman dia kecil ni. Lah. Hadis ni Muhammad bin Yusuf. Kala hadis ni Abu Mushirin. Kala hadis ni Muhammad bin Harbin. Hadis ni Az-Zubaydi. an Zuhri. an Mahmud bin Rabi'ah. Qala aqaltu minan Nabi sallallahu alaihi wasallam majjatan majjaha fi wajhi wa ana ibnu khamsi sinina min min dalbin. Hadis ke-77 Mahmud bin Ar-Rabi' berkata aku masih ingat air semburan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan mulutnya ke muka aku dah. Nabi sembur air mulut Nabi tu dari mulut Nabi sembur ke muka. Apa? Mahmud bin Ar-Rabi' ni. Kecil lagi masa tu dah. Ketika itu aku baru berumur lima tahun. Jadi cerita zaman lima tahun dia ingat tu dia cerita. Boleh meruatkan hadis tu lah. Walaupun dia ruat tua tu. Tapi lima tahun tu dia ingat tu. Boleh cahaya tu. itu diambil baginda dari satu timba lah. Hmm. Sama ada nak negur Ataupun nak suruh berkat lah. Ha, Nabi ni ada berkat dia lah. Orang lain tu ada perbahasa lah. Ada kata berkat. Ada kata dok lah. Ha, gitulah lah dah. Uh, okay, babul khuruj fi talab al ilmi. Ba ya kesemua keluar untuk menuntut ilmu. Jadi kena cukup keluar, jangan duduk rumah saja dah. Walaupun sekali ni tak sikitlah, ada tempat dah, internet ke apa. Tapi lah mana pun lebih baik kita cari tempat yang khusus untuk kita fokus mengaji dah. Terutama kalau di usia muda ni, kena atau sekolah ke, ada pondok ke, apa yang betul-betul tak khusus betul-betul mengaji sungguhlah. Jangan nak main kasidah dah. Sekolah hata, tapi atas tapi tak main kasidah dah. Ngapa sikit dia ada banyaknya qasidah ni. Begitu dia tak apa dok main qasidah juga dah. Ha. Lepas tu dengan sebut eh uh, selawat pada hak qasidah, qasidah selawat ni sikit dia puji hak banyak kursi dah qasidah ni, ni tak boleh jadi utama. Dah kalau tak karuk pun dia kena sikit-sikit je baca hadis banyak dah. 10 je baca 5 minit ya qasidah gitu lah sepatutnya ni. Hmm. Bab al-khuruj fi talab al-ilmi bab 19 keluar untuk untuk ilmu wa rahala bin bin Jabir bin Abdullah masirat syahr ila Abdullah bin Unais fi hadis wahid Jabir bin Abdullah Abdullah telah merantasi perjalanan selama sebulan untuk menemui Abdullah bin Unais kerana satu hadis saja nak cari hadis apa perjalanan selama sebulan nak surat fadi sah yang agak penting hadisnya jadi tu kita pun ilmu ni orang lain tak agak penting pun kita kena anggap penting dia habis piti dengan kitab ke habis dengan Allah untuk bayar mengaji bahasa Arab mengaji malam asri dah kelas malam asri ke 30 hari ya, ke boleh kurang nah. jadi biar habis sikit lah piti untuk mengaji kalau kita tak habis tak boleh lah dah terutama untuk bahasa bahasa Arab ke apa kalau kita mengaji sendiri belajar sikit-sikit tak boleh kena terkhusus lah tiap Jumaat satu kalau jenis orang kerja dah atau Sabtu Ahad

قيس بن حسين الفزري في صاحب موسى فمر بهما ابي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال اني تما رايت انا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سال السبيل الى لقيه هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شانه هذه هم هذه كتب ابن عباس رضي الله عنهما وكان bahwa dia dan al-hur bin qais bin husain al-fazzari berdebat Ibn Abbas berkata dia ialah Khadir. Tiba-tiba Ubay bin Ka'ab melintas. Lalu Ibn Abbas memanggilnya dan bertanya. Aku dan temanku ini berdebat tentang sahabat Musa. Yang ditanya tentang jalan yang akhirnya mempertemukannya. Adakah kau pernah mendengar Nabi SAW menceritakan tentang ini? Faqala Ubayyun na'ubay. Na'am. Sami'tun Nabi SAW yazkuru sya'nahu yaqulu bainama Musa fi mala'in. من بني إسرائيل إذ جاءه رجل فقال أتعلم أحد علم منك قال موسى لا فأوحى الله عز وجل إلى موسى بلى عبدنا خدر فسأل السبيل إلى لقيه فجعل الله له الحوت آية وقله إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه فكان موسى صلى الله عليه وسلم, عليه صلى الله عليه وسلم يتبع أثر الحوت في البحر وقال فتى موسى لموسى: أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحب وما أنسانه إلا الشيطان أن أذكره. قال موسى: ذلك ما كنا نبغي، فارتد على آثارهما قصا فتداحا خدرا، فكان من شأنهما ما قص الله في كتابه. وبينك بن من جواب: يا بنار أكبرنا من دنجار رسول الله صلى الله عليه وسلم بالسبب. ديك مصابر أدبر بني إسرائيل. Datanglah seseorang yang bertanya, adakah kamu mengetahui ada orang yang lebih pandai dari darimu? Musa berkata tidak. Maka Allah Taala mewahyukan pada Musa ada iaitu hamba kami bernama Khadir. Uh, maka Musa mem meminta jalan untuk bertemu dengannya. Allah menjadikan ikan bagi Musa sebagai tanda. dikatakan ikan tersebut kembalilah jumpa dengannya. Maka Musa. Ikuti jejak ikan di lautan. Berkatalah murid Musa. Uh, sini tak sebut nama lah. Mungkin Yusyak bin Nuh lah kata dia. Tahukah kamu tak, kalau kita mencari tempat berlindung di batu tadi? Sesungguhnya aku lupa menceritakan tentang ikan itu. Uh, jauh dah baru khabar. Eh, baru bercerita uh, Dan ti tidaklah yang melupakan aku untuk menceritakannya kecuali syaitan. Ya, nah. Ini cara beradab lah. Beradab tuduh syaitan dia. Ha. Maka Musa berkata itulah tempat yang kita cari lalu kedua-duanya kembali mengikuti jejak mereka semula. Akhirnya kedua-duanya bertemu dengan Khadir. Begitulah kisahnya sebagaimana Allah ceritakan dalam kitabnya. Jadi hadis yang hampir sama tadi. Nak ceritanya keluar cari ilmu dah. Walaupun jauh pun pergi dah. Pergi luar negara pergi dah. Nah. Yang penting biar boleh ilmu. Kalau tempat kita tak ada supaya dengan luar negara. kita cari luar negara tu biar kita kemah boleh ilmu dah. Hmm. Bab yang kedua 20 Babu man alima wa allama. Bab yang kedua 20 Keutamaan orang yang berilmu dan orang yang mengajarkan ilmu. Ya. Lebih. Dia orang yang berilmu dan yang mengajar pula lebih. Adasna Muhammad Al-Ala'i. Qala hadisna Hamad bin Usamata. An Buraid bin Abdillah An Abi Burdah. An Abi Musa anil Nabi SAW. قال مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل الغيث الكثير أصاب أرضا فكان منها نقية قابلة الماء فأنبتت تلك لأ والعشب الكثير فكانت منها أجادب أمسكت الماء فدفع الله بها الناس فشربوا وسقوا وزرعوا وأصابت منها طائفة أخرى إنما هي قيعان لا, تم لا تمسك ماءا ولا تنبت كلان فذلك مس مسل منفقها في دنيا الله ونفعه ما بعثني ما بعث الله به فعلما وعلما ومسل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبله الله الذي هو الله الذي أرسلت به hadekatu diusmilla Abu Musa رضي الله عنه مريكا بع النبي صلى الله عليه وسلم برصدّم Perumpamaan petunjuk dan ilmu yang Allah mengutuskanku dengan membawanya adalah seperti hujan yang lebat. Yang turun mengenai tanah. Ha, ilmu ni macam tu, hujan turun. Kena tanah. Di antara tanah-tanah itu ada jenis yang dapat menyerap air sehingga dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan dan rumput-rumput yang banyak. Ada ni air hujan tu ilmu tu boleh kepada tanah. Tanah tu okay, lah. Yang mana dia boleh menyebabkan tumbuh-tumbuh bahan dan rumput-rumput banyak ni. Lah. Di antaranya, tanah, ada juga tanah yang keras lalu menahan air tergenang sehingga dapat diminum oleh manusia. Memberi minum oleh haiwan ternak dan menyiram tanaman. Nah, bukir boleh. Ada tanah tu bukir sekadar. Boleh pokok tumbuh untuk dia saja. Dia. Boleh beramal, boleh topek ilmu dia. Dah. Ada setengah orang yang boleh tupai. Lah. Tanah dia, keras sikit supaya boleh-boleh kau nak minum. Lah. Hmm. Di antaranya tanah juga ada permukaan tanah berbentuk lembah yang tidak dapat menahan air dan juga tidak dapat menumbuhkan tanaman. tanah pakar tak suka air lah. Perumpama itu adalah seperti orang yang faham agama Allah dan dapat memanfaatkan apa yang aku diutuskan dengannya dah. Ada dua kata tak dia mula-mula tu. Menjadi tumbuh eh? ataupun jadi sebahagian tanah jadi kolam air. Ha, tempat menatai boleh minum. Maka itu adalah orang yang berilmu dan umpama dia dia dah. dah. Dia mempelajari ilmu dan mengajarkannya. Juga perumpamaan orang yang tidak dapat mengangkat darjat dan tidak menerima hidayah Allah dengan apa yang aku diutuskan dengannya. Ada orang ni. Eh? Ngaji tapi tak boleh amal dia. Ni ngaji pas mana-mana. Masjid ke apa Masjid pun tak pergi. pun tak dah. Ngajar pun tidak. semaya jemuk pun tidak. nak ganar. Jadi dia macam tanah gersan. Tanah yang serak air. Tapi bukan serak. Maksudnya air tu pakai gila Tidak serak. Mulut tidak jadi tempat tumbuh. Tumbuh eh? tidak jadi tepak uh, sungai ke kolej ke apa dah. Hmm. Abu Abdullah qala Ishaq wa kana minha ta'ifatun qayyalatil ma' qa'an ya'luhu al-ma'u was-safsafu al-mustawi min al-ardi. Berkata Abu Abdullah Ishaq Berkata di antara jenis-jenis tanah itu ada yang berbentuk lembah yang dapat menampung air hingga penuh dan di antaranya juga ada padang sahara yang datar. Nah, jadi dia murah sikit lah. Di padang Sahara ni turun hujan pun tak boleh tumbuh-tumbuh. Eh, ah lepas tu dia pun nak, ah tak boleh sipai air dah pakai lesak padang le bumi gitu dah. Kita umpama kalau kita fikir benda-benda ni kalau kita fikir mendalam kita akan boleh hidayah dah. Mengaji tok guru hebat setahu mana lah. tapi kalau kita tidak menghayati mole ilmu tu kita berasa kurang manfaatnya. Hadis ni baru memiliki mole yang akan berasa pentingnya dia belajar sungguh-sungguh. Ilmu dan penting dia mengajar juga okay, dah. Ha, ia akan boleh manfaat pada diri sendiri Dan beramal dengan ilmu dia Dan juga dia menyampaikan ilmu Supaya orang lain boleh tupai ha, Tapi ada setengah orang ni Dia boleh juga Pakai sipai Tak mengajar Tak ada minat nak mengajar orang lain Maka benda tu akan menghilangkan ilmu juga Dan dia tak boleh manfaat mana Dan dia tidak beri manfaat pada orang lain okay, Bab il ilmi Wazuhur jahli Bab yang ke-21 Diangkatnya ilmu Dan munculnya kebodohan Wa qala Rabi'ah la yanbaghi li ahadin indahu shay'un min al-'ilmi ay yudayyi'a nafsahu. Rabi'ah berkata tidak sepatutnya seseorang yang punya ilmu mensia-siakan ilmu yang dia miliki. Yudayyi'a nafsahu. Yudayyi'a nafsahu. Jadi mensia-siakan ilmu yang dia miliki. Diri sendiri sendiri pun. Jadi ilmu ni kena sebar, kena mengajar, kena amal jangan duduk main baca saja ilmu amal tidak dah tidak mengajar orang حدثنا عمران بن ميسره قال حدثنا عبد الوارث عن عبيد بن ابي الطياح عن انس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من اشراط الساعه ان يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا هذه القلهه عند ابن مليك رحمه الله راى كان بالرسول صلى الله عليه وسلم برسده سسغونه دي انترا tanda tanda kiamat adalah diangkaknya ilmu merebaknya kebodohan, diminumnya arak serta berlakunya perzinaan secara terang-terangan. Nah, ya, jadi itu tanda kiamatlah. Ilmu terangkat. Ninggal orang hak jahil amal lah. Bodoh amal menyagok kuat, zina kuat lah. Itu hadis ke 56 Hadasna musaddadun qala hadasna Yahya an Syu'bah an Qatadah an anasin, qala la uhaddithannakum حديثا لا يحدثكم أحد بعدي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل, ويقل الرجال ويقل الرجال حتى يقول لخمسين امرأة القيم الواحد القيم الواحد Hadis ke-1 Anas bin Malik radhiyallahu anhu meriwayatkan aku akan sampaikan kepada kamu satu hadis yang pastinya tidak akan disampaikan oleh orang lain selainku selepas ini. Aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda antara tanda-tanda kiamat adalah sedikitnya ilmu ilmu sedikit ilmu agama dah. Dan, dan merebaknya kebodohan, penzinaan secara terang-terangan, jumlah perempuan yang lebih banyak dan sedikitnya lelaki-lakinya. Sehingga 50 orang perempuan sama dengan hanya satu orang lelaki. إذ تاندك يا مالك لين تأكد لقيت باب فادل عن باب يقرب دوقه حدثنا سعيد قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عني بن شهاب عن حمزة تبني عبد الله بن عمر أن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بين أنا نائم أتيت بقدح لبن فشربت حتى إني لأرى الرجاج Ya khuruju fi azfari. Thumma a'taitu fadli Umar ibn Al-Khattab qalu fama awaltahu ya Rasulullah qala Al-Anma. Hadith ke-2 Al Ibn Umar mengatakan, aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ketika aku tidur aku bermimpi diberi segelas susu lalu aku meminumnya. Sehingga aku melihat cairan keluar dari kuku-kuku kuku, -kuku, -kuku, kuku nabilah kuku-kuku nah. -kuku Kemudian aku berikan lebihannya lebihan air susu tu kepada sahabat muliaku Umar ibn Al-Khattab. Para sahabat bertanya apa takwilnya wahai Rasulullah baginda menjawab ilmu. Jadi Umar Khattab ni beli ilmu Nabi lah. Nah. Oh, Bakar ni sebentar aja 2 tahun lepas Nabi meninggal tu dia 2 tahun je hidup lah. Umar ni lama sikit lah. Dan banyak ilmu tu melalui dia lah, lah. Dan susu ni kalau kita mimpi dah tidur ke apa ni. Tak, tak uh, apa kata. Takwil mimpi ni dah. Tafsiran mimpi ni. Susu juga adalah tanda ilmu dah. Kalau baju labuh tu tanda agama dah. Kita baca hadis ni nak. Susu pula dalam mimpi tu susu ialah tanda ilmu dah. Hmm. Lah Kebab al wa huwa waqifun 'ala dabbati wa ghayriha. Bab 23 memberikan fatwa ketika sedang berada di atas kenderaan dan seumpamanya. Hadatsna Isma'il qala hadatsni Malik an Ibn Shihab an Isa bin Talhah bin Ubaidillah an Abdullah bin Amr bin 'As أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع بمنى للناس يسألونه فجاءه رجل فقال لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح فقال اذبح ولا حرج فجاء آخر فقال لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي قال أرمي ولا حرج فما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قدما ولا أخرى إلا قال افعل ولا حرج Hadis ke-83 Abdullah bin Amr bin As meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW berwukuf di Mina pada hari wajib hari haji pada haji wada. Haji selamat tinggal lah. Nah, haji terakhir Nabi dah. Bagi memberi kesempatan pada orang ramai untuk bertanya. Nah, nah. Lalu datanglah seorang dan bertanya, aku tidak sedar. Ternyata ketika aku mencukur rambut, aku belum menyembelih lagi. Nah. Nah. Nabi sangat sel menjawab, sembelihlah tidak mengapa. Nah. Kemudian datang orang lain dia bertanya aku tidak sedar ternyata ketika aku sedang sembelih binatang korban rupa-rupanya aku belum melempar jambroh lagi nah. Hmm. Nabi SAW menjawab lemparlah tidak mengapa. Hmm. Tak apalah. Ha hmm. sembelih dulu dulu nah. Hmm. Setiap kali Nabi SAW alaihi wasallam ditanya tentang suatu perkara sebelum dan sesudahnya baginda hanya menjawab lakukanlah dan tidaklah mengapa. tak mengapa. Hmm. jadi ini Fatwa ni dalam keadaan apa pun Yang pentingnya tersampai maklumat tu boleh lah hmm. Jadi atas kenderaan air ke atas lain ke Dan benda ni internet ke ikutlah asal ke Dapat sampai dah Bila boleh paham molek boleh orang paham Okay. bab Babu man ajab al bi isyaratil yadi wal roksi Bab bi kuda menjawab soalan agama Dengan isyarat tangan atau anggukkan ke kepala ni Tak boleh jawab mulut pun buat isyarat pun tak apa dah Hadasna Musa bin Ismail Qala hadasna Wahai pun Qala hadasna Ayyubu An Ikramah عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل في حجته فقال ذبحت قبل أن أرمي فأوم أبيده قال ولا حرج قال حلفت حلقت قبل أن أذبح فأوم أبيده ولا حرج Hadis kalau pelbagai Ibn Abbas Rasulullah SAW merakkan bahawa Nabi SAW ditanya seseorang tentang haji yang dilakukannya. Orang itu bertanya, aku menyembelih haiwan sebelum aku melempar jamrah. Baginda memberikan isyarat dengan tangannya yang bermaksud tidak mengapa. Nah, jawab tu tidak mengapa dah. Cara gana asal kepehel lah. Nak. Yang lain bertanya aku mencukur sebelumnya boleh nak? Baginda memberikan isyarat dengan tangannya yang bermaksud tidak mengapa. Jadi, kau ni ni panggil tak wajib tertik lah dah. Lebih baik tertik apa tidak wajib tertik. Uh, eh, antara contohnya perkara untuk tahalun ni antara dua perkara yang boleh tukar-tukar eh. Ha nah, gitulah ni kaedahnya. Lah. Orang okay, buat hajilah. حدثنا المقي بن ابراهيم قال اخبرنا هنزلة ابن ابي سفيان عن سالم قال سمعت ابا هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقبض العلم ويظهر الجهل والفتن ويكثر الحرج قيل يا رسول الله وما الحرج فقال هكذا بيده فحرفها كانه يريد القتل Hadis ke-85, Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ilmu akan diangkat, akan tersebar kebodohan, fitnah bermahajara lalu, serta banyak pula al-haraj." Ditanyakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam wahai Rasulullah, "Apa yang dimaksudkan dengan al-haraj?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab begini, bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan isyarat dengan tangannya lalu memiringkannya, seakan-akan yang adalah pembunuhan. Tak tahu lah isyarat macam tunjuk pembunuh lah. harus ni banyak pembunuhan yang berlaku ketika uh, nak kiamat lah. Ilmu kena akak bodoh. Korang mahu bodoh dah. Lepas tu fitnah bermaharaja banyak fitnah lah. Ada. kata kritik pada fitnah Macam-macam lah. biasa tu banyak fitnah berlaku. Dan banyak harus itu pembunuhan إذا قلنا إشارة، قلنا إشارة، أنتم أو بهيك، تعال قولنا حدثنا موسى بن إسماعيل، قال حدثنا وهيب، قال حدثنا هشام عن فاتمة، عن أسماء، قال أتيت عائشة وهي تصلي، فقلت ما شأن الناس، فأشارت إلى السماء، فإذا الناس قيام، فقلت سبحان الله، قلت آية فأشارت برأسها، أي نعم، فقمت حتى تجلاني <applause> الغشيو، فجعلت أسب على رأسي الماء. Hadis ke-8 pernah Asma meriwayatkan aku menemui Aisyah radhiyallahu anha ketika dia sedang salat. Setelah itu aku tanyakan kepadanya apa yang sedang dilakukan oleh orang ramai. Aisyah uh, memberikan isyarat ke langit. Ternyata orang ramai sedang melaksanakan solat gerhana matahari. Jadi dia tak kata itu isyarat ke langit. Aisyah berkata, Masya Allah, aku tanyakan lagi. Adakah ini satu ketanda kebesaran Allah? Lalu dia memberi isyarat dengan kepalanya maksudnya mengangguk tanda mengiyakan. Lalu aku pun ikut solat bersama-sama namun tiba-tiba aku rasa pening hingga aku siram kepalaku dengan air. Semaya lamalah. Masa tengah semaya dia ada jawab dengan isyarat boleh lagi lah. Okey solat gerhana matahari dah satu dia. Fahimiddallahu azza wa jalla an-nabi sallallahu alaihi wasallam asna' alaihi thumma qala ma min Shayin dam akun illa ra'aituhu fi maqami hatta al-jannatu wan-naar. فأوهي إلي أنكم تفتنون في قبوركم مثل أو قريبا لا أدري أي ذلك قالت أسماء من فتنة المسيح الدجال. يقال ما علمك بهذا الرجل فأما المؤمن أو الموقن لا أدري بأيهما قالت أسماء فيقول هو محمد رسول الله جاءنا بالبينات والهدى. فأجبنا واتبعنا هو محمد ثلاثا فيقال نعم نم صالحا. Qad in kunta la wa amma munafiqu aw murtabu la adri ayy asma fa yaqulu la nasa Dalam khutbahnya Nabi SAW memuji Allah dan mensucikannya lalu bersabda aku telah melihat semua yang belum aku pernah lihat dari tempatku ini termasuklah syurga dan neraka kemudian diwahyukan kepadaku bahawa kamu akan terkena fitnah dalam kubur kamu seperti yang ini aku tidak ingat yang manakah disebut oleh Aisyah dah sama ada serupa atau hampir serupa ini fitnah Al Masih Ad Dajjal seseorang akan tanya apa yang kamu tahu tentang lelaki ini orang beriman atau orang yakin asma' kurang pasti mana yang dimasukkan di antara keduanya kedua akan menjawab dia adalah Muhammad Rasulullah telah datang kepada kami membawa penjelasan dan petunjuk. Maka kami sambut dan kami ikuti. Dia adalah Muhammad diucapkannya tiga kali. Maka kepada orang itu dikatakan tidurlah dengan tenang. Sungguh kami telah mengetahui bahawa kamu adalah orang yang yakin. Caya ke Nabi Muhammad lah agama selera. Adapun orang munafik atau orang yang ragu-ragu. Asmat kurang pasti mana yang dimasukkan di antara kedua-dua tu. Akan menjawab aku tidak tahu siapa dia. Aku mendengar manusia membicarakan sesuatu. Maka aku pun mengatakannya Tuhan munafik lah ikut ikut apa sentimen sentimen perkara sentimen ke apa dia tidaklah betul dengan hujah Jadi dia ikut orang lain tu bukan yakin sangat Nah, bukan dengan hujah dah. Jadi kita masuk Islam ni ikut Nabi Muhammad SAW kerana hujah. Medali yang kuat dah bukan kerana sentimen orang dah. kata capa simbol nabi gak. Tu cayo dah. Sebab apa pedai tu Zulfiqar tu dah. Zulfiqar pertama atau kapi tu lain dah atau kapi tu dipertikaikan lagi oleh ulama dah jadi tidak ha ah, dah ahli sunnah nanti tak terima lagi betul-betul pada nabi dah hmm. okey tak apalah babu tahridil nabi sallallahu alaihi wasallam wa wafda abdul qais ala an yahfazu al iman wal ilma wa yukhbiru ma wara'ahum ha. bab yang ke-25 anjuran nabi sallallahu alaihi wasallam kepada utusan abdul qais untuk menjaga iman dan ilmu, ilmu iman kena jaga, ilmu pun kena jaga. Jangan biar hilang iman, jangan biar hilang ke ilmu. Sama ada dengan ngaji sama jaga dengan amal dia. dan dengan ilmu pun. Dengan kita mengajar sama, kita tulis kitab ke apa, baru tak hilang ilmu dah. Kalau kita mengaji 50 tahun lepas tu pakai senyap duduk rumah. Nah. Ha. Buat bisnes kuat saja dah. Jadi hilanglah ilmu dah. Serta mengajarkannya kepada orang yang tidak hadir. Ha, kalau kena mengajar. Kalau kita mengaji, kita kena ajar dah faqala malik bin al-huways qalan lanannabi sallallahu alaihi wasallam irjiu ila ahliikum fa'allimuhu malik bin al-huways meriwayatkan ba rasulullah sallallahu berkata kepada kami kembalilah kepada keluarga kamu lalu berikanlah mereka ilmu jadi bapak ni mengaji di masjid di de kenal balik Nabi beritahu isteri dia dah ambil poin penting saja apa tak apa dah atau pasal lah cerama biar anak isteri kita dengar ceramah dia. Doktor basi. ke, mana nak asli ke, ikutlah orang-orang alim mana-mana. Kita rasa kita percaya ilmu dia. Yang hujah dia kuat, hadis yang sahih, kita dengar perdengarkan. Hadasna Muhammad bin Bashar, kala hadasna Gundur. Gundar. Kala hadasna Syu'bah, an Abi Jamrah. Kala kuntu atrujimu baina ibn Abbasin wa baina nas. Faqala inna, inna wafda amdil qais أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقال من الوفد أو من القام قالوا ربيعة فقال مرحبا بالقام أو بالوفد غير خزايا ولا ندامة قالوا إنا نأتيك من شقة بعيدة وبيننا وبينك هذا الحي من كفار مضر من كفار مضر ولا نستطيع أن نأتيك إلا في شهر حرام فمرنا بأمر نخبر به ما وراءنا لدخلوا به الجنة فأمرهم بأربع ونهاهم عن أربع أمرهم بالإيمان بالله عز وجل وحده قال هل تدرون ما الإيمان بالله وحده قالوا الله ورسوله علم قال شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وطعت الخمس من المغنم ونهاهم عن الدباء والحنتم والمزفت Qala syu'batu rubbama qala al-naqir. Rubbama qala al-muqayyir. Qala hafazuhu wa akhbiruhu warakum. Hadis ke-87. Abu Jamrah beratkan, aku pernah menjadi penterjemah antara Ibn Abbas dan Orama'ilah. Kita terjemuh ni, ilmu ni. Kalau tak payah, kita terjemah lah. Usaha peterjemah yang tahu suai Bukhari, Kogapa, kena buat lah. Memang lah, orang yang pandang Arab, lebih baik baca hak asal eh, Tapi masyarakat guna bahasa tu kita kena meraikan juga kena terjemuh dia. Lah. Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata utusan Bani Abdul Qais telah datang menemui Nabi SAW lalu Nabi SAW berkata utusan siapakah ini atau, atau kau manakah ini? Utusan itu menjawab Rabi'ah. Lalu Nabi SAW berkata selamat datang kaum dan para utusan dengan sukarela dan tanpa menyesal Para utusan berkata, Wahai Rasulullah, kami datang dari perjalanan yang jauh. Sementara di antara kampung kami dan engkau ada kampung kaum kafir suku Mudar. Kami tidak mampu untuk bertemu-mu kecuali di bulan suci. Masa bertipu adalah gencatan senjata, bulan haram. Ha, jadi, baru boleh pergi. Madinah mengaji juga apa dah. Boleh lari, pergi. Sekat tengah jalan lah. Oleh itu, ajarkanlah kami dengan satu perintah yang jelas. Yang dapat kami amalkan dan kami ajarkan kepada orang-orang di kampung kami. Dengan melakukannya, kami dapat masuk syurga. Lalu, Lalu Nabi SAW memerintahkan mereka dengan empat perkara dan melarang mereka dengan empat perkara pula. Nabi memerintahkan mereka untuk beriman kepada Allah semata-mata. Baginda bersabda, tahukah kamu apakah maksud beriman kepada Allah semata-mata? Mereka menjawab Allah dan Rasulnya yang lebih mengetahui Nabi SAW menjelaskan maksud dia beriman kepada Allah semata-mata tu. Persaksian nak syahadah. Persaksian tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah sahaja. Dan Muhammad, bahawa Muhammad adalah utusan Allah. Mendirikan solat, Menunaikan zakat berpuasa di bulan Ramadan. Dan kamu mengeluarkan satu per lima dari harta rempasan perang. Dan khumus. Nabi SAW melarang mereka dari empat perkara iaitu meminum dari Al-Hantam, Al-Dubak dan al muzaffat Syubah menerangkan kadang-kadang baginda menyebutkan al naqir Dan kadang-kadang Muqayyir bukan Naqir. Uh, semua tu bekas-bekas buat -bekas arut lah Kemudian Nabi SAW bersabda Simpanlah semua peringatan ini Dan beritahukanlah kepada orang-orang yang tidak hadir ha, hmm, Kena sapan lah Nabi SAW sapan lah Orang yang tahu kena sapan lah hmm, Walaupun tidak secantik Hak asal dia kena sapan ini Jangan biarkan hilang tengah jalan lah Komen tu Kebab okay. bab bab fil maslatin nazilah wa ta'limi ahliha ta wa ta'limi ahlihi. Bab yang 26 mengembara kerana mencari jawapan untuk permasalahan yang baru terjadi serta mengajar keluarga. Nah, an -nazilah, masalah an-nazilah ni ilmu masalah bagulah. Contemporary kata-kata dah. Hmm. Jadi kena tahu dah. Kena tengok perbahasan ulama jangan nak baca kitab lama saja, kitab baru ni ulama contemporary ada kajian yang terkini lebih menarik dah. Ni dok pegang hak nama. Sedangkan benda tu ketinggalan zaman dah perbahasa dia dah. Lepas tu kita kena ajar keluarga dah. Okey, muhaddasan Muhammad bin Muqatil Abu Al-Hasan qala akhbarana Abdullah qala akhbarana Umar bin Sa'id Sa'id bin Abi Husain. Qala hadatsani Abdullah bin Abi Mulaikah an Uqbah bin Al-Harith annahu tazawwaja banatan di abihi Ihab bin Azizin. فأتته امرأة فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي تزوج بها فقال لها عقبة ما أعلم أنك أرضعتني أرضعتني ولا أخبرتني أخبرتني فرقب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره Hadis ke-88 Uqbah bin Al-Haris meriwayatkan bahawa dia menikahi anak perempuan Ibnu Ihab bin Aziz. Lalu datanglah seorang perempuan dan berkata aku pernah menyusui Uqbah. Dia kata dia susu ni Uqbah ni. Dan wanita ini dia dinikahinya tu Jadi adik beradik susu nak lah, Uqbah dengan perempuan yang ini tu. Maka Uqbah berkata kepada perempuan itu aku tidak tahu kalau kamu pernah menyusuiku dan kamu tidak memberitahuku lagi. Okay. Tak pernah tahu dah. Lalu Uqbah menunggang kenderaannya menuju Rasulullah SAW di Madinah. Ha, bakal klik lalu lah nak. Jumpa Nabi nak. Dan menyampaikan masalahnya. Masalah tu kontemporari. Ni masa tu lah. Eh, jadi masa tu baru berlaku je tu. Lorak-lorak. Tahu fatwa dah. Jangan tangguh-tangguh dia. Ni masalah terlibat dengan skema. Dengan apa. Uh, apa. Uh, ni lah. MLM laga apa tak. Kayu-kayu tu baru tanya. Halal ke hari tu. Tanya selalu lah sebelum terlibat dengan bisnes pelik-pelik ni. Uh, Rasulullah SAW bersabda bagaimana lagi sedangkan dia sudah mengatakan ni. Nah, no, nah, lah, mana? Lah, tak percaya pun. Oh, gitu. Ya, no. Lantas Uqbah menceraikan anak Ibn Hibab dan menikah dengan wanita yang lain uh, Terpaksa adik-beradik susu tak boleh nikah Hmm. Uh. Uh, Kalau terus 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 -ter setumbuh ke apa uh, kena jadi. Ha, kena idah Tapi nak nyambut je tetap juga. Ha, uh, kena putus nafasah, Kena fasah. Kena putuskan antara dua tu sebab adik beradik dah. Adik beradik dah. Nak tak percaya pun dia ha lah. Kecuali nampak nipu dan tapi selagi kena percaya asalnya kena percaya ke dia orang oh, itu Okay. Okey, bab tanawubi fil ilmi. Bab yang ke-27 saling bergiliran dalam mencari ilmu. Haddatsana Abu Yaman akhbarana Syu'aib bin Ali zuhri Ha, qala Abu Abdullah wa qala Ibn Wahb akhbarana Yunus عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن أبي ثور عن عبد الله بن عباس عن عمر قال كنت أنا وجار لي من الأنصار في بني أمية بن زيد وهي من عوال المدينة وكنا نتناوب النزول على رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل يوما وأنزل يوما فإذا نزلت جئته بخبر ذلك اليوم من الوحي وغيره فإذا نزل فعل مثل ذلك فنزل صاحب الأنصار يوم نوبته فضرب بأبيس ضربا شديدا فقال أتم هو ففزعت فخرجت إليه فقال قد حدث أمر عظيم قال فدخلت على حفصة فإذا هي تبكي فقلت طلق كنا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت لا أدري ثم دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فقلت وأنا قائم أطلقت نساءك قال لا فقلت الله أكبر Hadis كلا فسمنا وما مرأكن aku dan salah seorang jiran ansarku berada di perkampungan Bani Umayyah bin Zaid dia termasuk orang kepercayaan di Madinah Bani Umayyah bin Zaid ni jiran ansar dia orang kepercayaan Madinah kami saling berganti yang menimba ilmu dari Rasulullah SAW. Ha. Sehari aku yang menemui baginda SAW dan di hari yang lain dia yang menemui baginda SAW. Jadi, tidak mengaji seterik dia. Kerja, ya tak ada. dah. Sehari, kerja. Orang ini dah. Sehari lagi, orang itu kerja, dia tak kerja dah. Kan? Jika geliran kutiba, aku menanyakan berkenaan wahyu yang turun hari itu dan perkara-perkara lainnya lah. Tanya Nabi dah. Jika geliran tetangga kutiba, ia pun melakukan hal yang sama lah. Lepas tu pergi bertahu Ketika hari giliran tetangga ku tiba, dia datang kepada ku dengan mengetuk pintu dengan sangat keras. Seraya berkata, apakah dia ada di sana? Maka aku terkejut dan keluar menemuinya. Dia berkata, telah terjadi perusahaan yang sukar. Umar berkata, dah. tadi Jadi, kita ni macam-macam lah ada ruayat tu kata cerah lagi apa tak tahu lah tapi yang pentingnya kalau berlaku sahabat ni salah sebut bukan dengan maksud nak menipu tersalah faham jadi kesalahan itu boleh berlaku pada sahabat sekalipun dah jadi bukan sahabat niat nak menipu tapi ada silap ha. Umar berkata aku pergi menemui Hafsah dan ternyata dia sedang menangis aku bertanya kepadanya apakah Rasul sallallahu alaihi wasallam menceraikan kamu Afsah menjawab, aku tidak tahu. Maka aku menemui Nabi SAW. Sambil berdiri, aku akan tanyakan padanya, adakah engkau menceraikan isteri-isteri engkau? Nabi SAW menjawab, tidak. Maka aku ucapkan, Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Itu cerita tentang eh? baik Nabi Baikok. Nabi ni dia sebelumnya lebih kurang. Eh? Okay, minta harta dunia. Eh? Uh, jadi, lepas tu, uh, gitulah Nabi tak cerah sebenarnya. Semuanya, Nabi supoh tak sini bersama lah dah sebulan okay. juga tapi tak sampai sebulan dua lagi. Nabi kembali pada isinya lah kalau minta dunia Nabi ni uh, tak tu lah tidak tak cakap dunia ni susah keluarga ni tidak mewah aku. Uh, duit tu ada tapi tolong okay, dia banyak dah untuk uh, masyarakat banyak dah. Ah uh, setakat tu saja dululah wallahu alam subhanakallah walhamdulika subhanakallah walhamdulika subhanakallah walhamdulika asyhadu wa atubu wa wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh